cakap. Alah, bateri tak ada lah guys. Dapat sekejap je tau. Bateri saya tak ada ni. Saya ni lupa nak charge. Lupa dan malas nak charge. Kau dua. Tadi suruh, lepas tu tanya dua pula. Aduh, macam mana ni guys? Tadi suruh saya pakai kau lagi satu, lepas tu tanya pula kau kenapa ada dua pula. Macam mana ni guys? Mana mahu je kali ni? Ha? Mana mahu je? Punya. Hai. Come in, thank you. Ui, sebelah tu pun orang bagi gift juga. Cuma kamu aja yang live kembaran, host lain gak buat. Biasa ya kak. Biasa je kak. Biasa-biasa je. Lahir kembar bukan. Tak ada lahir kembar je kak. Siapa nama host belah? Tu nama tengoklah sendiri. Saya pula. Tengok sendiri tu nama. Manisnya host sebelah tu ya ke? Kejap, saya bagi tak manis eh. Manis ke macam tu?
Biru je. Semalam akan nak pergi tegur Alun time makan tapi segan ganggu. Eh? Kat mana kak? Kak Hali. Okay. Akak yang duduk belakang meja saya tu ke? Yang belah kiri saya tu eh? Kat depan tu. Dah agak dah patut lah akak senyum-senyum. Saya ni tau, saya gibah akak tau semalam. Ah, saya gibah akak dengan member saya semalam. Saya cakap. Saya cakap dengan member saya semalam, saya cakap, eh, macam macam pernah nampak, saya cakap macam tu. Akak kenal sebab anak jantan akak ni minat Alun. Oh iya ke? Lah kenapa akak tak panggil lah you? Ya Allah kak, boleh saya belanja makan semalam kak. Dapat 3 booster? Wow! Okey lah. Serius lah kak? Akak yang senyum kat saya tu kan? Akak seorang kan semalam kan? Betul tak? Tak salah saya lah. Akak seorang kan semalam kan? Haa, saya pandang akak, lepas tu akak senyum, saya senyum balik. Lepas tu, atau akak dah habis makan tu, saya cakap lah dengan member saya. Saya cakap macam ni, eh, saya rasa macam macam pernah nampak. Bukan pernah nampak lah, macam family lah. Saya cakap macam tu je lah. Haa, macam family lah akak tu. Siapa kan saya duduk fikir. Fikir dah. Terfikir-fikir lah saya kak. Akak ni host sebelah. Host sebelah. Host sebelah. Host apa? Oh. Ah. Okay. Faham. Abang pilot. Mesti tak kenal, tak maksud saya host belah tu, saya faham lah. Nanti saya tengok kak. Waduh akak, kalau akak cakap, akak tegur saya, hai Alung, saya dah belanja kat makan dah semalam, ziri tu cakap. Kalau akak cakap je, hai Alung, saya terus belanja kat makan tu. Alun nak cakap dengan siapa ni? Cakap dengan saya je. Eh, kejap. Akak duduk mana, Sabah ke? Answer abang sebelah. Ya, tahu. Kita dengar je rumpuan host sebelah. Dengar je lah saja. Lawan lah guys. Yes, lawan lah. Apa 30 ni? Saya dah nampak kat akak curas maaf. Ayuh, iyalah kan. Takkan duduk Sabah pula kan. Okay kak, nanti kita pergi lepak lagi makan Pak Hailam kak. Saya ke Pak Hailam semalam sebab member saya cakap nasi goreng kat situ sedap, dia cakap. Saya pun makan lah kat situ. Ya pun try lah kak nasi goreng kat situ. Waktu saya pergi ni saya pergi survey apa TV
Orang cakap kat Aeon murah. Nasi goreng kam hiong yang sedap dengan white coffee. Kan? Nanti saya pergi lagi. Dekat je. Saya duduk air di sini je. Ya, memang murah kalau sana. Ha. Diorang cakap lah. Tu saya pergi lah servis-servis tadi semalam. Nak borak kedai kopi ke sini. Itu pun akak lah. Okay, nanti kalau saya pergi jumpa akak lagi, nanti saya belanja akak makan. Yeah. Tapi akak kena ni lah. Kena tap-tap live saya lah, Acik. Malam ni saya ada fikir kak. Kenapa akak tak boleh follow? Boleh. Boleh lah kak. Akak nak cuba, kalau tak boleh follow kat sini, cuba follow kat luar nanti. Dekat search. Apa saja jadi macam terang sangat ni. Eh, terlight sendiri pula. Malam fikir jam berapa? Saya fikir jam 9 malam. PTC, guys, lawan. Along, tengok sini. Ya, Kak Isma. Terang pula lah. Nantet. Entahlah kak. Entahlah kak. Eh, dapat booster tak? Saya tengah cari booster. Oh, dapat weh. 3 weh. 2 hammer, 1 booster. Ni saya tengah cari booster kak tu. Pasal kita buat live macam ni. Ha, ni 2 orang ni suruh live macam ni. So, saya okey je. Dua palu, 1 booster. Dua palu, 1 booster. Lia seronok seorang-seorang tapi jap lagi bos hospital tampau. Itulah pasal nanti orang ingat saya gila guys. Itu orang ingat macam dah tak ada host dah kat dalam ni yang kau fikir dengan diri kau sendiri dah kenapa. Dia tu semua ikut je. Diorang yang suruh. Ha, macam tu. Saya cakap macam tu je. Saya ikut je. Diorang yang suruh. Saya tak tahu apa-apa ni. Benda-benda macam ni. Ada je yang fikir macam ni. Ada eh. Saya tak pernah nampak pun. Kita tak nak ganggu host lain gitu. Terima kasih dah respon WhatsApp Kak Rashma di sama-sama. Eh Kak Utami ni PA Kak Rashma ke apa? Akak macam akak di, macam PA dia sekarang. Jadi tu cuma ada Hafiz Alu suaranya. Kena keluar baru-baru salah. Itu situ dia. Kak. Bukan orang je selek kak. TikTok pun selek. Jumpa lo fikir nanti. Oh, mantap kak. Malam ni kak. Malam ni. Jumpa kak. Siap kak. Terima kasih kak. Thank you kak. This is Umurai. Thank you kak. Oh betul lah. Nanti saya nak cakap dengan Apple lah. Saya nak cakap dengan member saya semalam tu lah. Kan semalam saya pergi makan dengan Apple. Sebab saya gibah kak ni, kak Ali ni. Saya cakap, siapa eh? Saya macam familiar lah. Macam pernah-pernah. Bukan pernah nampak ke pernah. Tak tahulah, rasa macam tu lah. Saya gibah dengan Apple semalam. Hari lepas dia tak semalam. Tak ada. Apple dia ni. Kali dua guys. Guys takkan 46 je guys. Takkan kat sini 46 je. Weh. Kurang. Eh saya rasa macam nak main PK ramai-ramai lah guys. Tak best lah macam ni. Saya rasa macam sunyi kalau saya main PK dengan diri saya sendiri.
Macam sunyinya hidup saya dia macam tu rasa dia. Ah, terima kasih Kak Manny. Macam tu tak sunyi lah. Teriaklah biar ramai-ramai. Kami seru lihat abang. Ih, saya yang... Kamu seru, saya yang... Saya yang rasa ganjal. Janggal. Ganjal. Saya rasa janggal. Sambil makan host tak bisa fokus. Tunglah Kak Mini. Makan mulu. Amplak Dream. Eh, dekat sebelah banyak sultan masuk, guys. Hello. Sebelum banyak sultan masuk tu. Hello. Have you seen me? Tak apa, yang penting booster banyak. Besok fikir sama orang lain. Aha, dia hi. Hi. Hello. How are you? Sultan sebelah reply, guys. Kamu siapa? Yang sebelah ganteng loh. Udah, iya, iya, kak. Udah banyak orang bilang kayak gitu, kak. Baik aja. Baik aja kak, udah ramai orang bilang kayak gitu. Why? Oh, nothing, I just wanna say hello to you. Yeah, I just wanna say hello to you. Benar kak? Dapat booster satu, dapat timer satu, dapat hammer satu. Macam mana Aing boleh dapat eh? Macam mana Aing boleh dapat timer? Saya dah pegang 4 booster saya. Okey Kak Manny. Kak Manny pegang 10 boleh. Apa salah tak ada saja je lah. Gurau tak apa. Gurau tak apa lah. Pernah kau berjanji waktu kau message aku, sungguh ku percaya dengan kata-katamu, tapi di belakang kau tipu-tipu. Guys, Afi ada idea lah guys. Afi akan end live kat sini. Afi nak live kat PC lah. At least kita boleh lah dengar lagu kan. Macam ni macam bosan lah guys. Ya, habis game ni saya live kat PC. Jadi saya fikir dengan kau ni lagi. Okay. Kali dua guys. Okay, alright. Aircon ni Hafiz tak off. Aircon yang bes ni, yang Hafiz selalu ni Hafiz off bila kat PC. Aircon yang moderator ni tak off. So korang pindah ke moderator dulu. Jadi Hafiz masuk. Hafiz lah pilih. Fikir ni harus booster 30. Uish, mana cukup kak? 60. Cukup je, mana cukup 60. Yang sebelah baru kak polo. Tak payah polo lah kak. Tak aktif pun aircon tu. Tapi kalau dah polo ya udah gak apa-apa. Gabut siapa pegang sama dua aircon. Ya, saya gabut ya. Gabut ya, ya. Saya gabut. Hai orang sebelah, hai. Yang sini lebih handsome, tahu. Kak Elin, ui, Kak Elin bukan donat. Mantap Kak Elin, masya Kak Elin. Dia give the donat. Alah nak ucapkan ulang tahun untuk birthday Vanilla. Happy birthday to Vanilla. Vanilla Prapuccino kah? Semoga panjang umur, lepas rezeki selalu.
Terima kasih bang. Sama-sama live tadi. Ah? Oh, Afdal. Mantap Afdal. Sama-sama Afdal. Kamu orang yang sangat baik Afdal. Semoga kamu dilimpahkan rezeki selalu. Okay? Set-set terus. Ni saya sekejap lagi saya nak nyanyi ni. Awak dengar saya nyanyi tak? Opa ha, sini kata nak sikat gigi. Itulah saya tak gosok gigi ni. Bukan tak gosok gigi, tadi saya makan kan. Tak basuh gigi. Saya takut saya nak ngunyah lagi ya. Hello, hi Annie. Sebelah banyak sultan tu. Hafiz kalau live kat sebelah ni, kalau hari-hari Hafiz live kat sebelah ni, best ni. Terus siap je tas Hafiz. Aku minda mandir kayak seterikaan. Tak usahlah minda mandir. Ba minta ucapan buat birthday saya boleh-boleh kat Dewi No. Happy birthday to you. Semoga panjang umur, dilimpahkan rezeki selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aku mau minta cerai sama host sebelah. Host baru ni lebih handsome. No. Curang. Dek minta sedekah Al-Fatihah buat ibu Kak Kemanggi. Kak Kemanggi baru Kemanggi meninggal kemarin. Al-Fatihah. Semoga rohnya dicucuri rahmat, ditempatkan dengan orang-orang yang beriman. Amin. Kak Davino, thank you. Terima kasih. Minder maksudnya. Minder itu apa? Amin. Uy, ada korun kat sebelah. Habislah. Habislah bagi korun. Semua pindah nanti ni. Haa, Kak Indah masuk sebelah dan nah, semua dah masuk sebelah. Oh, dapat dua booster guys, mantap. Kak Safety dapat lagi. Okeylah guys, saya nak end live dulu. Terima kasih, thank you semua. Jumpa kejap lagi. Sambung lagi ya. Bentar ya, saya end live dulu. Ini end live bukan pamitan ya. Ini end live sebentar ya. Okey. Pindahkan sebelah. Semua terbang. Saya nak kosongkan view saya dekat sini. Pindahkan sebelah. Saya nak try buat view kosong. Boleh tak? Saya tak pernah lagi ni buat suruh orang pindah view saya kosong. Tak pernah lagi. Pindah dekat sebelah. Saya nak tengok sekejap. Jadi tak? Aku mau main aim dulu. Okay. Mau main aim dulu, aku main aim dulu. Pindahlah guys. Udah 200 lagi ni. Pindah. Saya nak kosongkan view saya. Saya nak tengok jadi tak. Challenge view kosong tu lah. Nak try lah ni. Pindah mana tak? Yang di live Hafiz yang ni. Ini. Yang ini live pro ni. Pindah ke sebelah. Hai. Macam mana cara nak pindah? Kakak, pencet namanya saya di bawah tu yang pencetnya nama saya yang account moderator ni. Okay. Masuk live dia. Bapak nak mulung ni sebelah. Dah pindah pun. Ni bang ramai lagi ni. Cepatlah saya nak tukar live ni. Saya nak kosongkan view dulu. Saya nak screenshot. Tak bisa tekan. Oh tak bisa tekan. Cepatlah guys. Pindahlah cepat. Pergi kat sebelah. Saya nak screenshot ni. Nak kosongkan view ni.
Tak boleh. Nak pindah balik. Janganlah. Tak boleh lah. Tak bergerak. Dia stay kat situ je. Enggak tega lah. Abang saya yang suruh. Yang kepala juga kami. Memang pun. Ah, ya udahlah. Bye-bye.